side. You know it's no surprise. You gotta be my girl. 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 Oh, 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 oh. What's it all about? You and mine, not ours, whatever. Cantik kan tingkap dia. Ni Budin. Madu ai. Ni explain lah dekat orang kau siapa di mata aku. Ha? Dan siapa di mata aku? Aku siapa di mata kau? Ha. Aku siapa di mata kau eh? Okey, cakap lah tu. Ni Alia. Kau tengok kan. Sedap. Nak pindah rumah? Pagi ni tak belum ada. Bawa nak ambil. Kejap je, tak barang. Blok. Okay. Pick up, drop off. Tu kaki dia untuk ni. Meja panjang. Where's the shorter one? Shorter one. Kita pasang meja pada IKEA. Shut up. Oh god, garang. Dah pukul 6 suku. Kita lapar, dahaga. Cepat dah buat kerja. Okay, okay. Sekarang dah pukul 8.48 dan semua benda dah settle, bilik dah settle. Oh yes. Oh yes, thank you. So Alia, apa perasaan dah settle hari ni? Lega tak? Dengan abai-abai seminggu. Kau sedap gila. Sedap. Sekejap. Sedap gila kan? Sedap gila. I cakap kan, dekat. Eh, air lah. Cukup lah. Baru boleh? Sedap gila kat air. Oh, yeah, baby boy. Oh, kenapa? Nak. Alhamdulillah. Hari ni dah masuk bilik baru. Biasa semua benda settle. Special shout out to Alia. Terima kasih hari ni. Dia lah yang ambil barang daripada rumah dia. Tolong masukkan barang. Tolong pasang almari, meja. Semualah, semua dia buat. So kalau tak ada dia main barai dulu. Sekarang pukul nak dekat pukul 11. Untuk rap hari ni, itulah. Aku harap ini adalah second day, second series of the vlog. Nanti akan ada third.
Then insyaAllah akan cerita pasal nanti aku bisa. Okay, so thank you. Bye.